actually. Bubur beli bodak kau sambil saya bayar. Dah mampir di mukim sila. Bila Allah sih. Hah? Allah sih sih mandor. Mencil Allah sih. Bisa. Bisa. Bisa nua. Hah? Bisa nua di. Bawa ini awan le. Bawa. Hah? Bawa ini awan dah. Bawa itu bawa. Kita nua tin. Itu robot flyer nak kira asalnya. Maba ya bisang sih nak ngusir visa. Jeng thay sih nak kira free. Eh. Amat tu free asalnya. Zania. Zania itu shop. Thania leh. Thania itu Niger. Niger. Parti itu free asalnya. Eh kira. Ya kan tu kira tu ahana ya, resume ahana ya. Oh. Rasung sih dah problem pun ada, na? Nenek, apa? Nenek. Enak tu, enak. Time tu, itu time diba paril leh, kam tu hobo. Jadi time diba nuaran, jadi kam tu no hobo. Mainly time. Time to maintain school iba lagi, time table tu suliba janba lagi bo. Bersud ki light nai niki, light nai dekun. Kiman hal dekha bawa lagi. Tulai dah situ. Singapura, Malaysia, Singapura, Ibu Lagu, Ekor Lagu, Singapura, Malaysia, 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 Ibu Lagu,